Hari ini kita nak tunjuk sedikit produk Green Soft A301 daripada Desan Solution. Okey, kelebihan produk ni, dia mudah digunakan, selamat untuk kenderaan dan mesra alam, tu paling penting. Jom kita tengok keberkesanan produk ini. Kita try pada kenderaan saya sendiri. Jom. Before kita start bersihkan bahagian-bahagian enjin, kita tutuplah dahulu bahagian-bahagian sensitif seperti bateri untuk mengelakkan daripada berlaku kerosakan. Penggunaan Green Soft A301 500ml ni mudah saja. Anda tidak perlu campur air, anda terus spray saja bahagian-bahagian komponen yang kelihatan kotor. Bahagian dalam enjin paling susah nak bersihkan sebab banyak minyak-minyak terlekat di kawasan tersebut. Jadi bila kita guna A301, mudah saja minyak-minyak itu terlerai. Selesai saja kita spray kawasan keseluruhan enjin, kita perlulah memberus sedikit untuk mendapatkan kesan yang lebih efektif. Anda boleh lihat kotoran minyak pada hood kereta hilang apabila dijirus dengan air.